بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Bila, Ibni Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasanah Bolkiah Muizzaddin Wadaulah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri. Kemarin berkenan menerima mengadap Ketua-Ketua Perwakilan Negara Brunei Darussalam yang baru dilantik dan Ketua-Ketua Perwakilan Asing ke Negara Brunei Darussalam yang baharu. Majlis mengadap berlangsung di Kasar Al-Mizan. Ketua-ketua perwakilan negara Brunei Darussalam yang baru dilantik menerima surat-surat watikah pelantikan daripada Kebawah Duli Yang Maha Mulia dan ketua-ketua perwakilan asing yang baharu ke negara Brunei Darussalam telah menyembahkan surat-surat tauliah pelantikan ke hadapan Majlis Kebawah Duli Yang Maha Mulia pada 24 Mei 2022. Dulian Teramat Mulia mula-mula berkenan menerima mengadap Tuan Yang Terutama Pengiran Haji Sahari bin Pengiran Haji Saleh, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Negara Brunei Darussalam ke Thailand dan Tuan Yang Terutama Wan Hadfi Lutfan bin Haji Abdul Latif, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Negara Brunei Darussalam ke Republik Demokratik Timor Leste. Duli yang teramat mulia seterusnya berkenan menerima menghadap Tuan Yang Terutama Bernard Reynold Fabro, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Republik Perancis. Tuan Yang Terutama Maida Toru, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Jepun. Puan Yang Terutama Marian Jocelyn Aratiro Ignacio, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Republik Filipina. Tuan Yang Terutama Luke Lazarus Arnold, Pesuruhjaya Tinggi Australia. Puan yang terutama Karen Roberta McClellan, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Amerika Syarikat. Puan yang terutama Seng Davan Vongse, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Republik Demokratik Rakyat Laos; Dan Tuan yang terutama Alok Amitab Dimri, Pesuruh Jaya Tinggi Republik India. 132 dos pertama vaksin COVID-19 diberikan kepada kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun pada 24 Mei yang membawa jumlah keseluruhan pemberian vaksin dos pertama kepada 79.1%. Manakala 783 dos kedua vaksin diberikan kepada kumpulan umur tersebut menjadikan jumlah keseluruhan 40.1%. Perkara tersebut dimaklumkan oleh Menteri Pertahanan Kedua pada Sida Media Situasi Terkini Jangkitan COVID-19 petang kemarin. Yang berhormat Pihin Datu Laila Raja Meja Jeneral Bersara Datu Paduka Sri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof berkata purata bagi rakyat dan penduduk negara ini yang mendapatkan tiga dos vaksin adalah 69.9%. Sidang media berlangsung di Dewan Al-Afiyah, Kementerian Kesihatan sebanyak 250 kes baru telah dilaporkan, iaitu 244 kes hasil ujian ERT dan 6 kes adalah hasil dari 298 ujian makmal RT-PCR. Oleh itu, jumlah keseluruhan kes yang dilaporkan di Negara Bunda Salam setakat ini ialah 147,271 kes. Statistik harian COVID-19 yang lain pula adalah seperti berikut terdapat satu kes yang dikategorikan dalam kategori lima, yakni mereka yang memerlukan rawatan di unit rawatan intensif, ICU, manakala tidak ada kes sedang berada di kategori empat, yakni mereka yang memerlukan bantuan oksigen dan di bawah pemantauan rapi. Sebanyak 261 kes telah disahkan sembuh yang membawa jumlah kes yang sembuh kepada 145,427 eh, kes. Jumlah kes aktif pula ialah sebanyak 1622 kes iaitu 14 kes sedang dirawat di hospital manakala 1608 kes sedang menjalani pengasingan diri di rumah. Pandemik COVID-19 menunjukkan bahawa rantai bekalan ubat-ubatan asas boleh menyebabkan bekalan tidak menentu yang mengancam bukan sahaja kesihatan, malahan keamanan dan keselamatan global. Berucap pada sesi plenari Perhimpunan Kesihatan Sedunia kali ke-75, Menteri Kesihatan menyatakan di negara Brunei Darussalam, perkhidmatan kesihatan dan promosi liputan kesihatan sejagat merupakan asas kepada usaha-usaha kesihatan. Dengan tema Kesihatan untuk Keamanan, Keamanan untuk Kesihatan. Perhimpunan diadakan di Geneva, Switzerland sehingga 28 Mei 2022. Yang berhormat Datu Seri Setia Dr. Haji Awang Muhammad Isham bin Haji Jafar juga menyatakan dalam menangani isu-isu penyebaran maklumat yang salah dan tidak betul, negara baru-baru ini dengan kerjasama pihak Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO akan menubuhkan unit Behavioral Insights untuk memudahkan perpaduan antara kerajaan dan masyarakat dan menjana kepercayaan mengenai kebimbangan kesihatan. Perhimpunan Kesihatan Sedunia ke 75 mendapat persetujuan dan kesepakatan negara-negara anggota mengenai pelbagai isu kesihatan awam dan global yang penting. Semasa di Geneva, Menteri Kesihatan juga mengadakan kunjungan muhibah bersama Tuan Yang Terutama Dr. Takeshi Kasai, pengarah serantau Pertubuhan Kesihatan Sedunia bagi rantau Pasifik Barat dan membuat perbincangan dengan Swiss Medical Network. Sempena 60 tahun penubuhan institusi fatwa di negara Brunei Darussalam Jabatan Mufti Kerajaan Jabatan Perdana Menteri mengadakan majlis tahlil khusus bagi ayah anda, bonda dan anak anda ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'dul Sa Khairi Waddin, Almarhumah Duli Raja Isteri Pengiran Anak Damit dan Almarhum Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Haji Abdul Azim. Majlis berlangsung di Kubah Makam Diraja. Hadir yang berhormat pihen Datu Seri Maharaja, Datu Paduka Seri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junid Mufti Kerajaan. Majlis dimulakan dengan bacaan Al-Fatihah dan Surah Yasin dan seterusnya diakhiri dengan doa tahlil serta doa peliharakan Sultan. Juga hadir Datu Sri Setia Dr. Haji Japar bin Haji Maddain alias Maidin Timbalan Mufti Kerajaan. Kementerian Pendidikan, Kementerian Hal Ehwal Ugama dan institusi-institusi pendidikan dan pihak berkepentingan lainnya perlu bergabung menggubal kurikulum Usuluddin agar relevan untuk masa kini selain menyediakan buku-buku teks khusus sebagai bahan rujukan. Perkara tersebut antara yang dibincangkan pada sesi forum bertajuk Kurikulum Usuluddin Pemantapan dan Keberkesanan. Forum diadakan semasa seminar Multaka Usuluddin Anjuran College Universiti Perguruan Ugama Sri Begawan Kupu SB melalui Fakulti Usuluddin dengan kerjasama Jabatan Pemeriksaan Kementerian Pendidikan. Majlis diselajurkan dengan pembentangan resolusi oleh Dr. Matusin bin Haji Jumat, penolong Profesor Kanan Fakulti Usuluddin. Forum berakhir dengan penyampaian resolusi oleh Dr. Haji Adenan bin Haji Basar Rais College University Perguruan Ugama Seri Bekawan, Kupu SB. Sejajar dengan perkembangan dan tuntutan negara... Seorang perempuan warga negara Brunei Darussalam yang bekerja sebagai ejen bebas dijatuhi hukuman penjara selama 12 bulan selepas didapati bersalah oleh Mahkamah Majistret atas empat pertuduhan di bawah bab 6 kurung C Akta Pencegahan Rasuah Penggal 131 iaitu bagi kesalahan mengemukakan dokumen yang mengandungi keterangan palsu kepada Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan. Siasatan yang dijalankan oleh Biro Mca Rasuah BMR mendapati defendant Alina binti Muhammad Arifin telah menawarkan kepada empat orang warga asing dari Indonesia dan Filipina yang memegang pas lawatan sosial untuk mendapatkan kad pengenalan hijau dengan mengenakan bayaran antara 1,200 hingga 1,800 ringgit. Setelah menerima bayaran tersebut, defendant kemudian menyerahkan empat borang permohonan kad pengenalan hijau kepada kerani pendaftaran di bahagian kad pengenalan pintar Jabatan Migresen dan Pendaftaran Kebangsaan yang mana defendant mengetahui bahawa isi kandungan borang permohonan tersebut menyatakan pemohon-pemohon tersebut bekerja sebagai pemandu dan pembantu rumah yang mana penyataan tersebut adalah palsu di dalam pengetahuan defendant yang bertujuan mengelirukan Jabatan Migresen dan Pendaftaran Kebangsaan. Defendant didapati bersalah selepas perbicaraan di hadapan Majistret Kanan Haja Ervi Sufi Triana binti Haji Abdul Rahman dan menjatuhkan hukuman penjara selama 12 bulan bermula 24 Mei 2022. Dalam mencatuhkan hukuman tersebut, majistret mengambil kira keadaan kesihatan defendant yang pada masa ini perlu menjalani rawatan dialisis setiap minggu. Walau bagaimanapun, memandangkan kesalahan ini adalah kesalahan serius, hukuman pemenjaraan adalah wajar. Pendakwaan kes dikendalikan oleh pegawai pendakwa Syamsuddin bin Haji Kamaluddin. BMR mengingatkan orang ramai bahawa mengemukakan dokumen yang mengandungi butir-butir palsu kepada mana-mana jabatan kerajaan atau agensi kerajaan dengan niat untuk mengelirukan jabatan atau agensi tersebut adalah satu kesalahan yang serius di bawah bab 6 C yang boleh dihukum pemenjaraan selama tujuh tahun dan denda sebanyak RM30,000. Sepuluh studio kecergasan yang terpilih bagi program Workplace and Health WAH menandatangani kontrak bersama Kementerian Kesihatan. WAH merupakan program kolaborasi perkongsian awam swasta Kementerian Kesihatan dan Clinicals JPMC Sendera Berhad bagi peringkat ketiga tahun 2021-2022. Majlis penandatanganan berlangsung di Pusat Promosi Kesehatan. Menandatangani bagi pihak Kementerian Kesihatan Dr. Hajah Nurhayati binti Haji Kasim, Ketua Pusat Promosi Kesihatan dan Haji Zakaria bin Haji Kamis, Ketua Pengurusan Pusat Promosi Kesihatan. Program akan menggabungkan kursus dalam talian yang sedia ada di laman sesawang WAH, sesi senaman oleh studio kecergasan dan akses kepada peralatan pemeriksaan kesihatan. Hub dan Perkhidmatan Perdagangan Halal Antarabangsa IHTHS melakar satu lagi pencapaian ke arah ekonomi halal dengan penandatanganan perjanjian ikatan strategik. Majlis berlangsung di pusat persidangan antarabangsa Berakas. Penandatanganan dibuat antara Maju Bena Enterprise, Ikatan Pengusaha Muslimah Indonesia, Korok Lido Group Brunei, Oni eksklusif cerita Fabriku Sendram Berhad, perusahaan Mazroni BKP dan rakan-rakan serta The Gentleman Stitch. Dengan penandatanganan tersebut akan menyediakan pakaian yang mematuhi syariah untuk pasaran tempatan dan ekspor. Terima kasih. Bengkel kesempurnaan sembahyang yang diadakan selama tiga hari berakhir kemarin dengan aktiviti pengukuhan dan sesi pembentangan. Bengkel diadakan di Bintuduh Green Spring, Kampung Lamunin, daerah Tutong. Diadakan sempena sambutan Isra dan mikraj Peringkat Negara, bengkel diungkayahkan oleh bahagian kemajuan syiar Islam dengan kerjasama bahagian perancangan dan pembangunan sumber manusia, Jabatan Pentadbiran Kementerian Hal Ehwal Ugama serta disokong oleh Jabatan Hal Ehwal Masjid Pusat Dakwah Islamia, bahagian bangunan dan pemeliharaan, Pejabat Hal Ehwal Ugama Daerah Tutong dan Pejabat Hal Ehwal Ugama Daerah Temburong. Majlis penutupan dan penyampaian sijil akan diadakan Sabtu ini di Kementerian Hal Ehwal Ugama. Alhamdulillah, manfaat yang kami dapat ya, bagi saya itu. sendiri amat uh, nyolak. Pak balancing uh, antara dunia dan akhirat kita solat yang betul semakin erat dan akhirat kami walaupun apa dalam bengkel tetapi mengenai juga pada waktu untuk solat kami memang akan solat. Hari pertama kami mempelajari tentang kesempurnaan sembahyang. Hari kedua kami mempelajari bagaimana menguruskan jenazah dan hari ketiga kami membuat aktiviti untuk membuatkan dari segi fizikal dan mental kami.